part. Bot. Có một pet này phá. Một pet này. Con có bot. Mà nó lại recall đi. Lại recall được khác nè. Bên mơ nè. Bên mơ nè. Look at this bot right here. Look at this bot. Ini ada kerutnya siapa? Eh, nak kerut mah fi? Dia balik start. Oh, di ni ya. Jam ni. Jam lihat balik start. Balat jam. Ra ra. Ada Chelsey. Ra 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 be. Ra ra. Dia balik start. Ra be. Revenge mah. Revenge. Nai. Ingin lihat Chelsey. Ingin lihat tak? Jam. Em, penap terlihat. Penap. Penap. Up. Up, Zara. Hello, Bayaji. Cuma Jerat buat Wandi. Buat Wandi, Jerat. Chelsey, buat Wanda. Tuh. Oh, lah, Bang Tad. Pilih you untuk orang-orang kan? Oh, lah, patut lo nak lah, Abang. Are you serious now, brother? You not serious as what, brother? Salah, boy! Hey! Mami, you need to get out of here. Ah, salah, Belanda. Bang, bye, aku nak bayi dulu. Aku nak bayi. Bye, aku nak bayi. Bayi, aku nak bayi. Follow me. Form up on me. Follow me, bayi. Follow me. Aku bayi ik bende. Tidak. Aku kan beres banyak keluar. Mana papi? Jarang. Bayi aku bayi. Lebih ringan. Tetapi lara ingin ni lapan lautan. Eh, dah bawa jam ringkol ke rumah. Tidak boleh kan? Tidak. Eh, nak baca ringkol ke rumah? Tidak siang mana Ella. Bye. Boy here. Enemy. Enemy macam ni. Okay lah. Ah, bye. Nama cara. Recall mer. Bye bye. Bot cara bandai. Bye. Push. Ek bandai. Push push. Push na bye. Sebang ayam. Sebang. Eh bye. Jadi kawan. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list. Spitting with the same wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sitting class, always wondering why I'm on this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them down.